Okay hey guys, Assalamualaikum. It's me Nina and welcome back to Nina Story. Jadi guys, Nina nak korang imagine benda ni yang mana korang kahwin dengan lelaki idaman. Lepas tu semuanya nampak perfect lah. Tapi realitinya dalam package perkahwinan tu kan, korang dapat mak metu yang toksik gila. Seorang makcik yang sanggup buat apa je untuk merancang pembunuhan demi memuaskan hati so kisah pada hari ni tentang Alexandra, dia rasa hidup dia dah cukup serba sempurna, masa tu dia baru je kahwin dengan seorang lelaki yang dicinta sepenuh hati bernama Joe, orang pernah cakap kan, kalau kita kahwin dengan orang tu kita akan kahwin sekali dengan keluarga dia jadi pada awal tu kan, Alexandra ni okey je, dia terima semua keluarga Joe tapi, ada satu masalah besar dekat sini iaitu mak Joe, mak Joe ni dia jenis yang kepoci dan suka masuk campur hal Joe dengan isteri dia, nama mak mak mertua dia ni Jal Kapaizik. Bagi Alexandra, dapat mak mertua perangai macam ni kan memang nasib malang lah. Mak mertua dia ni suka kontrol dan memang sangatlah cerewet sampai kat Alexandra ni pun naik angin. Pada awal tu Alexandra ni memang rasa annoying je dengan perangai mak mertua dia ni. Tapi dia tak sangka langsung yang hidup dia ni akan berakhir dengan tragedi di tangan mak mertua dia sendiri. Semuanya bermula bila ada satu buku true crime ni sampai dekat rumah dan buku tu cerita pasal seorang perempuan ni kena stalk dan akhirnya dia dibunuh. Lagi seram tu, ada beberapa ayat dalam buku tu telah ditanda dengan highlighter bayangkan, buku tu dijadikan sebagai panduan untuk membunuh seseorang. Kisah ni memang mind blown dan korang kena tengok cerita ni sampai habis kalau nak tahu apa yang Mak Mertur dari Neraka ni buat dekat menantu yang dia benci. And so without wasting any time Let's get started. Sebelum Alexandra ni kenal dengan Joe, dia ni selalu jadi rebutan lelaki sebab dia memang cantik. Kawan-kawan dia describe Alexandra ni sebagai seorang yang cantik, tinggi, funny dan juga charming. Dalam keluarga dia, Alexandra ni tak ada ada beradik yang lain sebab dia satu-satunya anak tunggal. Jadi dari kecil lagi, dia sangat rapat dengan mak dia dan mak dia lah segala-galanya untuk dia. Disebabkan kecantikan dan kecomelan dia, dia pernah masuk pertandingan puteri remaja dan dia menang tau. Setahun kemudian, semasa dia berusia 19 tahun, dia masuk So pula Ratu Cantik Kanada. Walaupun dia suka dunia yang macam ni kan? Tapi... Mak Alejandra ni sebenarnya nak anak dia ni ada kerjaya yang tetap. Kalau boleh biarlah ada kerja untuk jangka masa yang panjang. Tapi dia ni anak yang taat. So dia pun cakap lah dia akan cari kerja tetap dan pertandingan yang dia selalu masuk ni just untuk boost dia punya confidence je. So lepas dia dah habis belajar dekat sekolah kan Alejandra ni pun jadilah dental assistant. Dia kerja dari hari Isnin sampailah hari Jumaat and then pada hari weekend pula dia akan spend time dengan mak dia. Diorang berdua ni sebenarnya ada hobi yang agak pelik sikit tapi sweet jugalah. Yang mana diorang ni suka ke masuk ke rumah yang dibuka untuk dijual tau. Diorang akan jalan-jalan sambil tengok rumah yang cantik. Pada masa yang sama diorang ni akan berangal lah manalah tahu kan satu hari nanti diorang dapat beli rumah cantik macam ni. Dia macam kita pergi mualah cuci-cuci mata tapi diorang ni pergi rumah yang nak dijual disebabkan hobi diorang berdua ni suka jalan-jalan tengok rumah ni kan telah mengubah hidup Alexandra. Satu hari tu diorang ni terdengarlah ada seorang perempuan ni cakap dalam bahasa Yugoslavia bahasa tu adalah bahasa ibunda mak dan ayah Alexandra dan parents dia ni sebenarnya bukan berasal dari Kanada. So, bila dia orang dengar bahasa tu kan, dia orang pun terus pergi teguk. Eh, awak ni orang Yugoslavia ke? Jalka pun cakap, "Ya, yeah, saya orang sana." Lepas tu Mak Alexandra pun eh sama lah kita saya pun orang sana juga so dari situlah Dora ni mula kenal Jelka aka Mak kepada Jo maklumlah bila dah sama-sama satu negara mestilah cepat ngam kan Jelka ni pun ceritalah yang family dia ni ada buka kedai di pakai kereta kebetulan pula Alexandra ni nak servis kereta dia Jelka pun cepat cepatlah offer untuk datang ke kedai family dia dia pun cakap lah awak datanglah ke kedai kami nanti kami boleh bagi harga yang terbaik untuk awak masa ni dalam otak si Jelka ni dia nak canonkan si Alexandra ni dengan anak dia sebab Alexandra ni memang cantik Macam bidadari Orang kata apa Helok sangat Jalkar pun cepat-cepat lah Bagi details kedai dia Dan suruh si Alexandra ni Pergi ke sana Dia kata Nanti Joe akan layan dia Elok-elok Sampailah hari sekian-sekian tu Alexandra pun ke kedai Family si Jalka ni Dan berjumpa dengan Joe First impression Masa Alexandra Nampak Joe tu kan Dia macam Eh comel juga eh mamat ni First impression Joe pula Dia rasa yang Alexandra ni adalah Seorang perempuan yang cantik Yang dia pernah nampak Sepanjang hayat dia So orang pun berborak lah Itu ini Dan diorang ni cepat jengam Diorang hmm. cepat sangat rapat sebab mereka ni ada banyak persamaan masing-masing datang daripada keluarga Yugoslavia lepas tu Joe pun ajaklah Alexandra ni untuk keluar dating dan Alexandra pun setuju malam tu juga mereka keluar dating dan jadi pasangan kekasih Alexandra ni memang dah cinta mati dekat Joe habis dia canang dekat semua orang yang dia dah jumpa someone yang dia suka dia cerita dekat BFF dia yang dia dah betul-betul tengah jatuh cinta dengan Joe nak-nak pula Joe ni jenis yang romantik tau makin tangkap cintalah si Alexandra ni tiba-tiba datang rumah bawa bunga buat surprise itu ini untuk Alexandra, perempuan mana yang tak cair kan? Bila weekend pula, Joe akan bawa Alexandra ni naik motor dan jalan-jalan Dia macam pergi trip bercinta sambil naik motor. Bayangkan dorang berdua ni baru sebulan je bercinta, Joe terus lama si Alexandra. Disebabkan cinta yang teramat mendalam lah dekat Joe ni Alexandra pun jawab yes. Dia dah tak sabar nak hidup berdua dengan Joe dan bina keluarga bahagia. Jalka ni bila dia dapat tahu yang anak dia dengan si Alexandra nak kahwin, makin seronok lah dia Bagi dia, benda tu macam mimpi jadi kenyataan bila menantu pilihan akan jadi keluarga dia Masa awal-awal preparation Diorang ni nak kahwinkan Jekyll ni dah Mula kelam-kabut Nak jadi wedding planner Alexandra ni tak boleh cakap lah Dah mula rasa annoying Tapi dia ni macam Still lagi boleh bersabar Tapi agak huru-hara jugalah Kejadiannya Jekyll ni Kalau boleh semua benda Nak kena ikut cara dia Dia bagi semua cadangan itu Dan ini Dan dia nak anak menantu dia ikut Kalau Alexandra ni tak setuju kan Mulalah sel si jekyll ni Nak mengamuk Lepas tu Joe pun terpaksa pujuk mak dia Dengan Alexandra Daripada decoration wedding Lokasi Sampailah ke warna baju Bridesmaid semua ni mak Jo yang tentukan Alexandra punya stres tu kan dia nak cancel semua benda padahal esok dah nak kahwin ni masa ni dia dah mula persoalkan keputusan dia kahwin dengan Jo boleh ke dengan sayang Jo je dia boleh bertahan dengan perangai mak mertua dia sepanjang hayat sampailah pada malam rehearsal dinner Alexandra dengan Jelka ni besar kawan-kawan Alexandra ni pun cubalah pujuk dia Bek cuba kau bertenang kejap biasalah nak kahwin kan mesti akan rasa nervous don't worry lepas ni semua akan okey sampailah esoknya iaitu hari perkahwinan 11 Jun 1988 Jo dengan Alexandra pun kahwin Masa tu semuanya berjalan dengan lancar Dan Jelka pun tak buat drama dia Lepas dah settle kahwin semua Diorang pun terus fly ke Hawaii untuk honeymoon Masa ni Alexandra masih lagi happy Sampailah dia balik semula ke Canada Semuanya jadi huru hara Konflik dia dengan mak mentor ni Macam tak ada kesudahan Padahal dia baru je jadi menantu tau Jelka suka datang ke rumah diorang ni Masa diorang tak ada dekat rumah Lepas tu dia akan tinggalkan barang basah Sampai penuh dalam peti ais Termasuklah baju baju baru untuk menantu dia Untuk sesetengah orang, kita akan rasa Wah, bestnya mak mentua dah belikan macam-macam untuk kita kan Rasa macam kita ni disambut dan diraikan sebagai menantu Betul tak? Tapi untuk Alexandra ni, lain tau Dia rasa macam ada benda yang tersirat Hadiah-hadiah dari mak mentua dia ni bukan ikhlas pun sebenarnya Jaka ni lebih kepada aku yang akan tentukan Apa yang menantu aku perlu pakai Dan apa yang diorang ni patut makan Kalau Alexandra ni melawan Confirm akan gaduh punya Alexandra ni dah mula tak selesa Dengan perangai mak metua dia Dan dia pun confess lah dekat Joe Joe pula dalam dilema Sebab dia ni tersepit di antara mak Dan juga isteri Tapi biasanya Joe ni akan sokong je isteri dia Dan dia akan pujuk mak dia Supaya tak timbulkan isu Yang membuatkan Joe ni jadi lagi stres Sebab hari-hari dia kena hadap mak dia tau Yelah Dia kan kerja dengan family dia So dorang memang akan selalu berjumpa Pendek cerita drama dorang ni memang tak akan habis Kaduh Baik Kaduh balik Baik ha, Repeat lah macam Sampai satu hari tu Diorang terima satu hadiah yang besar Daripada Paris Joe Sebanyak 100,000 dolar Untuk deposit rumah Alexandra ni dah mula marah Sebab dia yakin yang mak mentua dia ni Ada agenda dia sendiri Adalah tu nanti syarat yang dia nak bagi Dekat anak-anak tu dia Rumah yang kononnya dihadiahkan tu pun Bukan pilihan orang, Tapi pilihan si jelka Rumah tu memang cantik Sebab banglo yang agak besar Dan lokasi dia sangatlah dekat Dengan rumah Paris Joe Kalau jalan kaki tu Cuma beberapa minit je dah sampai Alexandra dia pula dia rasa benda ni akan jadi masalah besar untuk dia dia risau nanti makin sakalah mak mentua dia ni nak kontrol dorang tapi dorang juga tak ada pilihan melainkan ikut je cakap si Jelka ni so akhirnya dorang pun pindahlah ke rumah banglo yang Jelka dah pilih bila dorang dah pindah masuk sekali lagi Jelka ni buat hal guys dia mula masuk campur macam mana rumah tu nak kena decorate kiranya memang kena ikut tekak dia lah kalau Alexandra ni bangkang memang gaduh lagi lah contohnya kalau Alexandra nak rumah tu warna putih kan tapi Jelka ni tak setuju dia nak rumah tu diwarnakan dengan warna soft blue So memang jadi teh ayam lah kan Confirm gaduh punya Joe pula memang dah stress Nak handle mak dengan isteri dia Akhirnya dia pun buat keputusan Pisahkan dorang berdua ni Jangan bagi berjumpa Jangan bagi bersembang apa pun Niat dia masa tu satu je lah Dia cuma nak elakkan pergaduhan Tapi benda lain pula yang jadi Rasa tak puas hati tu Semakin menjadi-jadi Dan semakin membuat buat Sampailah hujung tahun 1989 Alexandra pun mengandung anak sulung Alexandra dengan Joe Memang sangat happy Dan finally dorang pun dapatlah baby boy Dorang pun namakanlah Baby dorang ni sebagai Brandon Masa ni ni Jo rasa maybe ini adalah masa yang sesuai untuk damaikan Alexandra dengan mak dia. Mana tahu dengan kehadiran orang baru dalam family, Jelka ni boleh rapat semula dengan Alexandra. Tapi Jelka ni tetaplah Jelka, tak pernah berubah langsung. Dia baru je mula jaga cucu dia tu kan, dia dah mula perang kontrol dia. Dia beritahu dekat Alexandra ni apa yang Brandon boleh makan dan beberapa kali dia kena fake. Semua benda lah kalau boleh Jelka ni nak tentukan sama macam dulu juga, dia punya nasihat tu lebih kepada macam arahan Sampailah satu hari tu, Joe ajak Alexandra ni keluar bersama-sama dan tinggalkan anak dorang ni dekat Jelka. Sejak Alexandra bersalin 5 bulan yang lepas, Alexandra ni memang tak pernah keluar berdua dengan Joe So Joe ni fikir biarlah mak dia jaga kejap bolehlah ada bonding dengan cucu dia So pada malam tu Alexandra ni pun full breastfeeding lah anak dia yang dah pun berusia 5 bulan. Sebelum dia orang keluar tu Alexandra ni dah pesan siap-siap dekat mak mertua dia. Dia cakap yang anak dia ni cuma minum susu je dan jangan bagi benda lain. Jelka ada kata dekat dia yang dia nak bagi Brandon ni minum satu teh khas supaya Brandon ni boleh tidur dengan nyenyak. Bila Alexandra dengar benda tu dia kata tak payah jangan bagi. So dia orang berdua pun keluarlah dating. Bila dia orang balik je ke rumah, Brandon ni tidur nyenyak gila. Tapi dia punya tidur nyenyak tu bukan macam tidur biasa tak. Alejandra sentuh pun dia tak bangun. Dia pun check lah Nadi anak dia. Dia terkejut gila sebab Nadi anak dia lemah. Dia pun teruslah tanya mak mentua dia. Mak mentua dia bagi teh tu ke dan jelkan ni mengaku. Alexandra dengan Joe pun cepat-cepat lah bawa anak diorang ni ke hospital. Dia pun tak tahu apa kandungan dalam teh yang anak diorang minum sebab jelkan ni tak nak cakap. Nasib baiklah dia tercakap yang anak diorang ni okey. Tapi pada masa ni Alexandra memang dah tak percaya langsung dekat mak mentua dia lagi dah. Dia cakap dekat suami dia, mak dia tak boleh jaga anak dorang seorang-seorang. So lepas balik dari hospital tu kan Alexandra ni pun bawa lah anak dia ke rumah mak dia. Dia dah penat sangat terlerik dengan family Joe. Lepas tu dia pun bagilah kata putus dekat Joe, either kau pilih aku dengan Brandon atau kau pilih family kau yang toksik tu. Pilihan ni sangat berat untuk Joe sebenarnya sebab dia kan kerja dengan family dia. Kalau dia cut off diorang ni semua, dia akan hilang kerja dan hilang income. Plus, rumah yang diorang duduk tu pun duit payment daripada mak ayah dia. So Joe memang tak boleh tinggal family dia macam tu je, banyak benda yang dia nak kena fikir. Alexandra ni pula rasa yang Joe takkan pilih dia. Lepas 2 tahun diorang ni kahwin, Alexandra akhirnya file cerai. Ju dengan Jaka memang terkejut beruk masa tu. Proses penceraian orang ni memang agak susah sebab Jo dengan family dia memang fight habis-habisan. Jo tak nak berpisah dan dia nak rumah dengan anak dia. Jaka pula rasa Jo patut dapat rumah sebab down payment tu adalah duit dia. So bagi Jaka penceraian anak dia ni ibarat satu pengkhianatan. Alexandra patut keluar dengan tangan kosong dan tak layak ambil apa-apa harta. Tapi nasib Alexandra ni agak baik dan dia dapat hire lawyer yang power gila. Dia pun ceritalah apa yang jadi dekat lawyer tu termasuklah dia cakap yang Jelka ni sebenarnya pencuri. Jelka dah lama short-lived sampai kan kena ban dengan banyak kedai. Akhirnya, Alexandra pun telah menang kes dan dapat charge support dan juga rumah. Korang boleh imagine tak betapa marahnya keluarga Joe masa tu. Tak lama lepas tu, Alexandra ni pun pindahlah ke rumah mak dia dengan branded. Rumah bungalow tu dia jual dan dia bagi duit tu sama rata. Parents Joe ni sebenarnya masih lagi marah. Dan pada masa yang sama, Joe jadi culas nak bayar duit nafkah anak dan dia pun dah jarang jumpa branded. Lagi gila tu, family Joe sekarang ni tengah ugut Alexandra. Alexandra pun dah mula rasa takut sebab dia rasa yang diorang ni tengah plan sesuatu yang sangat jahat dah banyak kali dia report polis tapi macam biasalah tak dilayat satu hari tu masa Alexandra ni tengah duduk sorang-sorang dekat rumah dia dapat buku dalam mailbox tajuk buku tu The Death of Cindy Jane kisah dia pasal Cindy kena stalk dengan someone yang tak dikenali dah banyak kali Cindy ni buat report polis tapi polis syak yang Cindy ni just proper dan Cindy yang kuat sendiri akhirnya Cindy tu mati dalam keadaan yang misteri nampak macam bunuh diri tapi ramai yang percaya sebenarnya dia kena bunuh dalam buku tu cerita semua pengalaman Cindy Siap ada highlight lagi dan underline dekat part yang paling ngeri Nampak sangat orang yang hantar buku tu nak Alexandra baca Dan faham mesej dia tau Macam nak cakap hati-hati benda ni boleh jadi kau pula nanti Beberapa hari kemudian kawan Alexandra ni pun datang ke rumah untuk sembah-sembah Masa diorang tengah lepak dekat ruang tamu ni Diorang dengar macam bunyi pelik dekat luar Diorang pun tengoklah melalui tingkap Rupanya pokok dekat depan laman rumah Alexandra ni dah terbakar. Yang seram tu kan kejadian tu terjadi exactly macam ayat yang di highlight dalam buku. Satu hari tu masa Alexandra dekat rumah mak dia, diorang dapat call. Mak dia pun angkat lah call tu dan orang tu cakap yang keranda korang dah siap. Padahal diorang tak ada tempah keranda ke apa dan diorang tak kenal siapa caller tu. Alexandra pun cerita dekat kawan-kawan dia pasal sebuah kereta yang warna putih ni suka follow dia. Ada satu hari masa dia tengah drive nak pergi ke rumah mak dia kereta ni follow rapat tau. Dia pun terus masuk park dalam garaj ni dan terus lari keluar dari kereta. Kereta tu pula berhenti dekat belakang belakang kereta dia dan ada seorang lelaki ni pegang pistol keluar. Tapi entah macam mana lelaki tu terjatuh dan Alexandra ni sempat lari masuk ke dalam rumah. Dia terus call polis tapi bila polis sampai lelaki tu dah tak ada. Korang bayangkan kalau lelaki tu tak terjatuh dan Alexandra pun tak sempat masuk ke dalam rumah, mungkin hari tu dah jadi hari kematian dia. Alexandra ni dia yakin sangat yang semua ni adalah kerja jaka sebab Jelka je tak puas hati dengan dia Makin lama, keadaan jadi semakin teruk tapi polis tak ambil apa-apa tindakan So nak tak nak, Alexandra ni pun terpaksalah hire private investigator bernama Ozzy Ozzy pun bagilah details kereta yang follow Alexandra termasuklah model dan juga dia punya plate number tapi belum sempat Alexandra ni nak check benda lain yang jadi. Sampailah 5 Ogos 1992. Dalam pukul 5 petang macam tu, Alexandra dengan kawan dia bernama Venice dah habis kerja dekat klinik. Lately ni, Alexandra memang paranoid gila. Dia selalu lah pesan dekat kawan-kawan dia, family dia jangan biarkan dia seorang-seorang. Dia yakin sangat yang dia akan dibunuh. Dan pada petang tu, Alexandra ni nak kena hantar Bernice ni balik ke rumah. Diorang pun masuklah ke dalam kereta. Bernice masuk duduk dekat seat depan dan diletak beg gym dia dekat bawah kaki dia. Masa dia tengah tunduk tu kan, tiba-tiba Ah, bunyi satu tembakan telah dilepaskan tak tahu dari mana. Bernes pun terus tunjuk dan lepas tu bunyi lagi beberapa das. Dia dapat rasa yang badan Alexandra ni dah terhentak dekat steering kereta sebelum terjatuh keluar melalui pintu driver. Masa ni Bernice dapat dengar bunyi tayar kereta screeching dan suara orang mencari. Dia nampak Alexandra ni dah terjatuh atas jalan berlumuran dengan darah. Bernice tak tunggu lama dia lari keluar dari kereta masuk ke dalam klinik balik dan call 911. Tak lama lepas tu tim paramedik pun sampai dan Alexandra ni telah dikejarkan ke hospital. Sayangnya umur dia tak panjang Alexandra meninggal pada usia 25 tahun. Polis pun siasatlah tempat kejadian dan diorang jumpa empat kesan tembakan dekat kereta. Dua peluru telah tembus masuk ke dalam kepala Alexandra. Dalam kereta itu kan polis jumpa satu kertas yang ditulis dengan nombor plat kereta tau. Masa tu polis ni masih lagi tak sure sama ada nombor tu ada kaitan ke tak dengan kereta dalam kes ni. Kes ni dapat disiasat dengan baik sebab pada masa tu kejadian masih lagi terang. Lokasi kejadian tu pun di kawasan perumahan yang agak sibuk. Maksudnya akan ada saksi yang nampak kejadian. Kalau ikut cerita seorang saksi ni dia kata dia nampak ada dua orang lelaki dalam kereta merah yang park tak jauh dari situ. Yang peliknya tu kan, dia orang berdua ni pakai penutup muka, topi baseball dan pakai spek hitam. Dia nampak dia orang ni 3 jam sebelum kejadian tembak tu. So saksi ni pun describe lah rupa dia orang berdua ni macam mana. Dia kata dua lelaki ni berkulit putih dan berambut hitam. Seorang so, lagi saksi nampak ada lelaki keluar separuh badan dari kereta merah tu. Lepas tu lelaki tu terus tembak 6 kali dekat Alexandra dan lepas tu pecut kereta. Saksi yang kedua ni dia sempat ambil nombor plate kereta tapi nombor plate tu tak sama dengan nombor yang ditulis oleh Alexandra. P, nombor ni dia match dengan sebuah kereta merah yang hilang beberapa hari lepas. Polis yakin yang Alexandra ni sebenarnya memang ditarget sebab Alexandra je yang kena dan barang dia tak ada yang hilang pun. Kereta yang penjahat terguna pun dicuri untuk buat kerja ni. So, polis pun startlah siasat family dan kawan-kawan Alexandra. Nama yang paling banyak orang ni sebut adalah nama ex-husband dia iaitu si Joe. Bila polis pergi jumpa Joe kan, diorang perasan yang Joe ni nampak tenang sangat. Tapi Joni dia ada alibi. Dia kata dia bawa anak dia orang ni pergi swimming pool dan dia ada resit lagi kawan-kawan Alexandra pun semua cerita benda pelik dekat polis. Dia cerita pasal buku true crime yang dihantar dekat Alexandra, pasal laman depan rumah dia terbakar dan Alexandra pernah hire private investigator. Belum sempat polis nak call Ozzy tu, Ozzy tu dah call polis dulu. Ozzy cakap masa hari kejadian tu dia ada follow Joe. Dia nampak Joe ni ambil anak dia orang pada pukul 5 petang dan dia orang terus pergi ke swimming pool. So betul lah apa yang Joe cakap dekat polis masa hari tu. Lepas tu Ozzy pun follow lah Jelka. Dia nampak Jelka ni dekat luar bengkel pada pukul 6 petang sama waktu Alexandra ni kena tembak. Maksudnya Jelka dengan Joe bukan penembak. Tapi insting polis ni dia kuat tau. So polis undercover telah diminta untuk follow family ni. Ozzy ada bagi nombor plate kereta yang follow Alexandra selama ni kereta tu warna putih. Polis pun check lah dan rupa-rupanya tally dengan nombor plate yang ditulis atas kertas dalam kereta Alexandra. Kereta tu register atas nama Milan dan Adrik dan dia ni merupakan kawan baik kepada family Joe. Masa wedding Alexandra dengan Joe dulu ni pun dia ada datang. Dia ni tak ada rekod jenayah tapi suspicious gila kot. Kenapa kereta dia follow kereta Alexandra Beberapa hari kemudian kereta merah yang dicuri tu pun dijumpai dekat McD. Ada staff McD ni nampak dua lelaki keluar cepat-cepat dari kereta merah dan lari masuk ke dalam kereta putih yang tengah tunggu. Hasil siasatan polis kereta putih tu adalah kereta milik Polis pun ceklah lah kereta merah yang ditinggalkan tu dan polis dapat cek pot yang sangat besar sebab dia dah jumpa cap jari, cap tangan dan juga rambut. Semua ni match dengan seorang suspek yang bernama Lawrence dan dia ni adalah seorang pencuri kereta. Jadi salah lah dia lah yang drive kereta merah tu. Okey, sekarang ni polis dah jumpa Milan dan juga Lawrence. Diorang nak tahu siapa pula yang penembak. 10 Ogos polis undercover telah ternampak Milan ni masuk ke dalam rumah famijo. Tak lama lepas tu Jaka ni pun keluar naik kereta dia. Milan masa tu bersembunyi dekat seat belakang kereta. Jaka pun drive lah kereta dia sampai dekat sebuah mall ni. Diorang berdua masuk ke dalam mall asing-asing dan keluar pun asing-asing. Tapi bila naik kereta, Milan ni macam biasalah akan menyorok dekat seat belakang kereta. Sampai je dekat rumah polis pun terus terjah. Diorang tangkap kat Milan masa Milan ni baru nak keluar dari kereta. Dekat dia tu ada duit cash sebanyak 30,000 dolar. So confirm lah dia ni memang dibayar untuk buat kerja ni polis pun geledah lah rumah dia dan jumpa pistol dengan peluru dalam sebuah beg 6 biji peluru telah hilang dan forensik pun sahkan yang pistol tu sama dengan senjata yang bunuh Alexandra tapi Mila ni dia tak nak mengaku dia kata bukan dia yang tembak dia cakap David yang tembak Alexandra polis pun pergi siasat dan diorang berjumpa dengan girlfriend David untuk interview dan girlfriend dia kata yang David ni nampak pelik lah lately ni so dia pun setujulah nak tolong polis dan dia pakai mini recorder so pada hari dia berjumpa dengan David tu David mengakulah yang dia tembak Alexandra Dia kata pada masa tu Lawrence ni drive kereta merah dan Milan drive kereta putih Mastermind sebenar dalam kejadian ni adalah Jalkar David cerita Jalkar lah yang hantar buku True Crime tu dekat Alexandra Dia juga lah yang bakar pokok dekat laman rumah dan dia lah yang plan semua ni dan upah orang untuk bunuh Alexandra Satu hari tu kawan Jalkar ni sendiri yang call polis Dia cerita Jalkar ni ajak dia jalan-jalan dekat rumah Alexandra dan tiba-tiba dia bakar pokok dekat depan laman tu Dia beritahu dekat polis yang Jalkar ni sangat obses dengan buku True Crime Cindy James bila dia dapat tahu yang Alexandra dapat buku tu Dia dah suspek ni mesti kerja jelgap Dia cakap juga yang dia ada nampak Milan dekat rumah jelgap beberapa hari sebelum si Alessandra ni dibunuh. Pada tahun 1993, semua orang terlibat macam Milan, Lawrence, David dan juga Jackal telah diheret ke mahkamah. Diorang didapati bersalah dan dijatuhkan hukuman penjara 25 tahun tanpa perol. Joe tak pernah didakwa sebab polis tak pernah jumpa bukti. Tapi ramai yang percaya Joe sebenarnya tahu je semua tapi dia cuma buat-buat tak tahu. Hak penjagaan Brandon pula telah diserahkan sepenuhnya kepada Mak Alessandra. Joe pula dah tak bayar duit nafkah anak dia lepas tu dan dia dah tak peduli lagi dengan anak dia. Pada tahun 2008, Jelka ni pernah mohon untuk dibebaskan lebih awal tapi terus ditolak oleh mahkamah Makcik ni sebenarnya memang zero simpati. Sanggup bunuh menantu sebab sakit hati dengan penceraian anak dia Family Alexandra pernah saman jalka dan diorang telah mendapat duit settlement sebanyak $350,000 So duit tu diorang akan gunakan untuk besarkan Brandon jadi guys Nina serahkan kepada korang untuk judge makcik ni dan korang kutuklah dia bayangkan disebabkan dia tak puas hati menantu dia buat macam tu dia pilih untuk bunuh menantu dia memanglah dia tak buat dengan tangan dia dia upah orang tapi still lah memang betul-betul mak betul dia neraka kan jadi kan sampai di sini sajalah perkongsian Nina untuk hari ini. Nina harap korang suka kepada korang yang belum lagi subscribe channel jangan lupa untuk subscribe di bawah setan notification dan kita akan berjumpa lagi di video yang seterusnya bye bye Assalamualaikum you mm -hmm.